Cenasar, kamu rapi ya Tigeri. Tigeri cunu reum hok rapi ya Tigeri. Yunga ada Tigeri, kamu rapi ya. Cener boy pun keten me. Kamu dong gigi macam gigi wah agni Tigeri macam gigi tu bro. Tuh wah tapi tu nak. Ini Tigeri lek mana tu okay semua tu. Apa aja. Cenasar, mana macam me pi tu wah tapu tu kena agari dia rapi agari dia mo. Entah macam pi wah tap kena agak korel entah rapi agak korel mo. Ngam ngai agak.